Come on. Hi, hi, hi. Showroom ni gelap sikit, showroom ni gelap sikit. Dia memang lain terus daripada Myvi lama. Belakang dia dah macam AMG A45 dah. Merah memang cun, merah memang cun. Mana yang berminat tu boleh PM saya ya. Boleh PM saya. Ready? Ada stok. Boleh. Ya. Kena. Apa lawa? Tapi kong tu. Dah mula-mula. Gini. Kau tanya motor kong tu. Ni je. Apa spek? Ni.
Kalau masuk ke dalam dia apa? Tak boleh nak cover dah ni. Tak boleh nak cover dah perut ni. Finish je tak?